السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وبه نستعين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ونصلي ونسلم هذا النبي الكريم سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما الحمد لله يا الله الحمد لله الرحمن الحمد لله الرحيم Alhamdulillah ala nikmatil Islam wal nikmatil iman. Alhamdulillah ala nikmatil hayah wal nikmatis solat. Alhamdulillah kita masih Allah pinjamkan keimanan pada kita. Dan alhamdulillah kita masih berada dalam nikmat sebagai seorang Islam, hidup dan solat. Ramai di kalangan kita Islam pada nama sahaja. alhamdulillah Allah Taala pilih kita untuk jadi tetamu untuk mendirikan salat jumaat sebentar lagi insyaallah tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sementara kita bercerita tentang hijrah sementara, sementara nak masuk bulan hijrah ni tahun baru kita kalau tahun baru masihi happening sambut tetapi tahun baru hijrah ni adalah kita sebut ma'al hijrah apa makna ma'al dalam bahasa Arab Maal bermakna bersama ataupun sama-sama. Hijrah berhijrah, berubah, ber, ber, berpindah. Itulah kelebihan Malaysia. Dia tulis maal. Maal maknanya bersama-sama hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Tempat lain tak sebut dia hijrah dia. Eh, tapi Malaysia dia sebut maal hijrah bersama semangat hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hijrah bukan pada satu Muharram, hijrah pada 28 Safar. 28 Safar Nabi keluar daripada rumah. Rumah Nabi dikepung lebih kurang 380 orang pemuda yang bercita-cita ingin memenggal kepala Muhammad sebagai sebagai uh, untuk mendapat ganjaran Ganjaran apa? Ganjaran seratus ekor unta Seratus ekor kuda Dan seratus anak darah sunti Yang dijanji oleh pembesar-pembesar Quraisy Yang di bawah pimpinan Abu Jahal bapa saudara Nabi sendiri Kadang-kadang ada juga ustaz-ustaz ditempelak Nak cerita pasal agama Adik-beradik sendiri tak betul lagi Tapi... Nabi sebagai seorang rasul pak cik dia sendiri tidak menerima hidayah daripada Allah Subhanahu taala. Pak cik kesayangan dia tu Abu Jahal pak cik yang menentang dia. Pak cik kesayangan dia sendiri iaitu Abu Talib juga telah tidak menganut agama Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Pada malam tersebut pemuda-pemuda ni di matanya penuh kemerahan, semangat di dadanya penuh dendam untuk memenggal kepala Muhammad dan Abu Jahal dan pengikut-pengikut Quraisy akan menendang-nendang kepala Muhammad selepas dipenggal di depan Kaabah untuk menunjukkan bahawa Muhammad ini adalah ajaran sesat. Tapi Allah Taala, Subhanallah, Allah Taala kalau dia nak turunkan bantuan kepada orang Islam ni mudah. Subhanallah. Allah Ta'ala hantar angin sepoi-sepoi bahasa Pemuda-pemuda yang ingin membunuh Rasulullah 380 orang Dia berkumpul keliling rumah Rasulullah Jangan kata manusia boleh lepas Hatta seekor lipas Ingin lepas daripada kepungan tersebut adalah mustahil Tetapi Allah Ta'ala bagi bantuan angin sepoi-sepoi bahasa pada malam tersebut Pemuda-pemuda terus tertidur tertidur dalam keadaan berdiri tidur yang amat nyenyak ada riwayat mengatakan nabi mengangkat pasir letak tabut di kepala mereka pun mereka tak sedar dan pada malam tersebut hijrah nabi bukan hijrah main-main semuanya ada strategi nabi adalah seorang yang merancang bukan main terjah nabi merancang jadi apa berlaku subhanallah nabi dapat lepas kepungan tersebut tempat tidur Nabi diganti oleh Sayyidina Ali Nabi berlari ke rumah Abu, Tal, Abu Bakar dan bersama Abu Bakar lah. Nabi pergi berlari turun, patutnya ke Madinah tapi Nabi turun ke Gua Sur di Gua Sur Nabi menyorok selama 3 hari Subhanallah huhh kan senang tuan-tuan kalau siapa pernah sampai ke Mekah tengok Gua Sur gua Hira ramai orang naik. 45 minit naik, turun sejam. Gua Sur. Setakat ni saya jumpa tiga orang je orang Melayu boleh naik atas tu. Sebab panjat Gua Sur Dua jam. Nak panjat dua jam. Nak turun tiga jam. Sebab apa turun lagi susah? Sebab turun tu kita kena berhati-hati. Gua sur bukan tempat yang mudah nak dipanjat. Dan nak masuk dalam gua sur tu boleh buat satu orang setengah je lah. Saya saya sekitar ni. Tapi bagaimana Rasulullah SAW boleh muat bersama Abu Bakar dalam tu. Dah daripada rumah Nabi pergi rumah Abu Bakar, rumah Abu Bakar pergi Gua Sur. Tiba-tiba dalam keadaan pemuda-pemuda Quraisy yang sedang nyenyak tertidur dalam keadaan berdiri itu terjaga. Tersentak daripada mimpi, kemudian mereka menyerbu secara serentak ke rumah Rasulullah. Masuk-masuk Dan ada beberapa orang pemuda ingin menikam terus Ke jantung Rasulullah seorang so, yang sahabat kata relax Kita buka Selimut dulu Biar kita dapat lihat Muhammad mati Dalam keadaan apa Bila diselak selimut Saidina Ali yang menggantikan tempat Rasulullah Subhanallah Nabi di Gua Sur pula Bersama Abu Bakar Telah merancang Siapa yang akan bawa kambing untuk menutup jejak Rasulullah dan Abu Bakar. Siapa? Abdullah. Dan kemudian siapa yang perlu hantar makanan di waktu malam hari, eh, di waktu tengah hari? Siapa yang hantar makanan? Asma. Ketika tu Asma mengandung tujuh bulan, boleh panjat bukit selama dua jam. Kalau nak banding sekarang ni. Tujuh bulan mengandung Tak ada alasan untuk menyelamatkan Islam dia panjat gunung tersebut bawa makanan. Abdullah anak Abu Bakar ni tutup jejak tersebut. Bila orang Quraisy tanya kau nak pergi mana? Aku ternak kambing. Jadi inilah strategi-strategi yang terdapat yang terdapat dalam peristiwa hijrah. Tiba-tiba pada hari ketiga orang-orang sebahagian daripada pembunuh-pembunuh upahan ni dah sampai ke Madinah. Kata tak jumpa Nabi di Madinah Tanya orang Orang pun tak tahu Subhanallah Dan sebahagian lagi Berkata mungkin Nabi tidak berpindah ke Madinah Nabi turun ke Yaman oh. Dan ketika itu Anjing-anjing buruan-buruan ini dikerah Turun Ambil baju Rasulullah Dalam rumah Rasulullah itu dibagi cium pada ni Dan mereka mulakan operasi pemburuan anjing-anjing dan anjing telah membawa mereka ke gua sur. Anjing itu dikatakan oleh orang pakar-pakar dalam sejarah 20 ekor. Kita kalau nak pergi Semayang subuh jumpa anjing tengah jalan patah balik. Jangan main-main anjing. Eh? Tapi tuan-tuan dan puan-puan, ketika tu apa berlaku? Anjing telah merhidu bau Rasulullah dalam gua sur. Dan ketika tu apa berlaku? Anjing-anjing ni dah menyalak, Pemuda-pemuda ini pun kata Muhammad duduk sembunyi dalam bus. Dan ketika itu apa yang berlaku? Abu Bakar kedebak bak kedebak kedebuk berpeluh-peluh. Abu Bakar dia tidak takut kepalanya dipenggal. Tetapi Abu Bakar takut Islam mati bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah kisah. Tetapi apa berlaku? Subhanallah. Rasulullah beritahu kepada Abu Bakar La taqaf wa la tahzan Inna Allah ma'ana jangan, tak, jangan takut Dan jangan bersedih Sesungguhnya Allah bersama kita Subhanallah Cantik tuan -tuan. Abu Bakar jadi tenang Bukan apa Apabila kita terlalu berdebar-debar Nafas kita akan kencang Dan tugas anjing-anjing buruan ni untuk mengesan bau nafas bila rasulullah bila Abu Bakar dengar la taqaf wala tahzan inna Allah ma'ana jantung Abu Bakar jadi tenang nafas menjadi teratur tidak berbunyi nafas kalau orang dalam keadaan tenang kalau orang takut dan anjing buruan dan pasti orang Quraisy akan membunuh Abu Bakar bersama Rasulullah pada malam tersebut tapi sepanjang tiga hari dalam gusur Jangan ingat mudah eh? Jangan ingat mudah Gusur, nak makan, nak apa Bukannya senang eh? Tapi Allah Ta'ala bantu Bantu apa? Bila pemuda-pemuda Quraish cek dalam gusur Allah bantu lagi bantuan Islam yang kedua Iaitu sarang laba-laba Laba-laba buat sarang Tengok Dan sarang dia agak tebal dia buat ni Ditengok ada riwayat mengatakan burung mepati ataupun burung terkukur ada buat sarang di situ. Kita ambil sebagai ilmu je. Dan kemudiannya apa berlaku tuan-tuan dan puan-puan? Bila dilihat mustahil Muhammad dalam gua ni. Anjing ini tersilap hidu. Kalaulah Muhammad ada dalam gua ni, pasti sarang-sarang labah ni akan terjejas. Baliklah mereka. Tuan-tuan, dalam gua sur Rasulullah penat eh, Rasulullah penat Hijrah Rasulullah bukan ketika dia muda Hijrah Rasulullah ketika usia Rasulullah 53 tahun Kita kadang-kadang naik tangga rumah setingkat, Heh, Mengah Tapi Rasulullah fit Ini antara tarbiyah Allah mendidik Rasulullah Untuk mempelihara kambing Menternak kambing Subhanallah Allah ni dia atur didik fizikal Rasulullah jadi hebat dengan men menternak kambing Allah Kambing Arab dengan kambing orang Melayu lain tuan-tuan. Kambing Arab lain. Kambing Arab kalau kita semleh kita lapah kulit dia tak jumpa lemak. Lemak dia jumpa di ekor je. Dia berkumpul di tongking, Tantas buang. Kambing kambing Arab. Tu pasal kalau kita ke Mekah makan nasi kambing makan kambing di sana tak pening sebab semua lemak kambing tersebut berkumpul di tongking ni. ataupun di ekor ni. mudah kita makan kambing di sini berpino tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat nabi panjat bukit turun bukit kambing arab dia lari laju eh kambing arab dia naik bukit oh bukan senang nak kejar daripada di, daripada kecil dia bersama Abdul Muttalib bersama Abu Talib jadi kambing. Oh, Nabi panjat bukit turun bukit kaki nabi jadi kuat tubuh nabi jadi sasa pemikiran nabi jadi luas dan apa berlaku tuan-tuan kenapa kebanyakan nabi mendidik uh, menjaga kambing pakar-pakar zoologi pakar-pakar haiwan telah mengatakan bahawa binatang yang paling degil dalam dunia adalah kambing kambing tuan-tuan tak tahulah kalau tuan-tuan duduk pantai dalam yang tak ada pantai ni. Pidi-pidi pantai dalam yang tak ada pantai langsung. Tuan-tuan tak pernah jumpa kambing, tak tahulah. Tapi kambing tuan-tuan, antara dalil akli yang paling logik mengatakan kambing binatang paling degil. Sebab kambing tidak pernah masuk sirkus. Tak pernah. Rimau, raum, garang. Bila dia hayun rotan, miau. Diam terus. Gajah yang sebesar-besar gajah. Tapi bila dia hayun rotan, naik basikal. Tendang bola gajah. Kambing pernah tengok. Tiba-tiba orang pantai dalam nak buat fanfare. Serkes-serkes. Lady and gentlemen, tunai. Kambing. Spotlight pun seluruh dia. Dia pun pandang. Huh. Dia kunyah-kunyah-kunyah. Dia tabur peluru dia. Jalan. Kan gajah lalu berdebam jatuh memang memang tentang kambing memang degil. Jadi nabi mempelajari ilmu dakwah dan hikmah daripada gelagat kambing. Eh, ada kambing yang suka belaga, ada kambing yang suka menyendiri, ada kambing yang senang terasa hati, ada kambing yang makan ada kambing yang boleh tidur. Itulah kelebihan. Peristiwa hijrah nabi telah bersiap sedia daripada kecil ditarbiah oleh Allah dengan peternakan kambing. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita lihat lagi. Pernah satu malam tiba-tiba kaki Abu Bakar digigit oleh binatang bisa. Ada yang mengatakan lipan, ada yang mengatakan kala, ada yang mengatakan hmm, ular. Tak ada masalah. Tambah ilmu. Jadi apa berlaku ketika Rasulullah berhijrah, Rasulullah tua, Rasulullah baring di atas pangkuan Saidina Abu Bakar. Siapa Saidina Abu Bakar? Saidina Abu Bakar adalah bapa mentua kepada Rasulullah. Ini satu sunnah. Sunnah berbaring di pangku bapa mentua. Balik nanti buat. Bapa mentua tengah tengok TV, akademik fantasiok. Kita pun cuba-cubalah baring kata apa dia. Melekat lima jari ni kat muka. Bam! Gatal punya budak. Tapi itu satu sunnah. Kalau di negara Arab biasa tuan-tuan. Anak menantu lelaki baring di pangku bapak mentua. Balik buat sunnah. Mari-mari sini. Mari. Baring pangku. Boleh buat. Tapi orang Melayu tak boleh. Gatal punya budak. Buang tabiat. Melekat penampau orang tua tu kat muka kita. Lima hari tak hilang Tapi boleh buat boleh buat Tak salah Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Mari kita lihat Ketika Dipatuk oleh binatang lisa tersebut Abu Bakar tidak mau bergerak Bisanya telah mengalir Hampir ke seluruh badan Mujur tak ke jantung Abu Bakar menahan tanpa menggerakkan pehanya sehingga peluh habis keluar dan air mata Abu Bakar tertimpa ke pipi Rasulullah. Rasulullah tersentak dari tidurnya. Lantas bertanya, "Wahai oh, Abu Bakar, kenapa?" Dia kata, "Aku punya kaki kena gigit binatang bisa." Rasulullah menjampinya, "Alhamdulillah, mukjizat lepas baik Abu Bakar." Tentuan ada juga ada riwayat yang mengatakan Nabi membaca Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar dan meludah air ludah Rasulullah disapukan ke tempat tersebut dan sembuh dari riwayat mengatakan tersebut tetapi tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat kalau kita kena patuk binatang bisa digigit binatang bisa jumpa doktor jumpa doktor kalau tengah-tengah hutan antara ubat dia adalah benda-benda meng... yang ada emas benda yang ada emas kita gosok tempat yang digigit sengat ataupun binatang bisa sebab karat emas itu adalah penyembuh kepada luka-luka ataupun bisa binatang yang berbisa. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita terus lagi. Selepas tiga hari di Gua Sur, Nabi telah menggunakan hikmat seorang Yahudi yang paling pakar dalam petunjuk dalam malam dan siang yaitu bernama Abdullah bin Uraike. Abdullah bin Uraike ini seorang yang cekap. Dia telah menyediakan dua ekor unta betina Kenapa unta betina? Unta betina kurang sikit ragam. Bila kita nak cepat kita libas dia lagi laju. Tapi unta jantan kalau kita nak cepat kita libas dia tergajangnya kita tuan-tuan. Ini pemilihan Rasulullah berpindah dengan penuh strategi. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Terus lagi. Perjalanan tersebut sampai ke Kubah. Nabi tak masuk Madinah tersebut. Nabi sampai di Kubah pada 10 Rabiul Awal. Dan Nabi pun buatlah masjid Kuba ala dan kemudiannya pada 12 Rabiul Awal Nabi masuk ke Madinah. Itu yang orang Madinah sambut. Tola al itulah bacaan-bacaan doang, syair-syair doang. Islam tidak melarang hiburan tetapi kena ada batas dan guideline dah tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sampai di kubak Nabi buat masjid dulu masjid kubak ni kalau boleh masa Nabi di Madinah seminggu sekali Nabi akan semayang di masjid kubak ada yang mengatakan semayang sunat ada yang mengatakan semayang zuhur tuan-tuan habis saja 12 Rabiul Awal ha. tuan-tuan kena ingat 12 Rabiul Awal ni tarikh yang paling banyak banyak yang kena ingat Nabi lahir 12 Rabiul Awal tahun gajah Nabi wafat 12 Rabiul Awal Nabi lahir sebelum subuh Nabi wafat selepas subuh Eh, Cuma Nabi dikebumikan pada hari Rabu selepas waktu asa Ini kerana ada beberapa perbincangan Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Kita tengok sini Subhanallah Eh, dah sampai ke Madinah bermulalah episod empire Islam mula berkembang tapi sebelum tu dalam perjalanan tersebut kadang-kadang Rasulullah kelik eh kelik letak Abu Bakar belakang kelik jalan kaki kadang-kadang Abu Bakar kelik Rasulullah jalan kaki sebab apa kena tinggalkan unta kerana ada strategi tertentu eh Perjalanan tersebut lama tuan-tuan Kalau daripada Mekah ke Madinah Ikut highway baru ni 417 km Larat kita jalan Nak pergi surau belakang rumah pun semput Ini nak berjalan jauh Inilah tarbiah daripada Allah Orang Islam kena kuat Orang Islam tak boleh bangga dengan penyakit Pakcik ada penyakit apa pakcik? Oh pak cik ada tiga penyakit. Hak pertama darah tinggi, hak kedua kencing manis, hak ketiga jantung berlubang, hak keempat hidung berlubang. Semua bangga dengan penyakit. Sedangkan Rasulullah tidak menggambarkan sebagai seorang Islam ni sakit, sakit, sakit. Kenapa pak cik? Tak. Islam adalah agama kesihatan. Islam adalah agama kekuatan. 53 tahun berhijrah Nabi daripada Mekah ke Madinah. Kita 35 tahun. Weh. Darah tinggi ada Oh macam-macam tuan-tuan Terlalu banyak makan Aji Aji itulah Tuan-tuan dan perempuan Muslimin dan muslimat Yang dirahmati Allah Kita terus Satu peristiwa Ketika Nabi berjalan kaki Tiba-tiba di belakang Nabi Nabi terdengar derupan kaki Kuda Kedegap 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 Hembusan kuda tu dah mula Merengus dan nampak seorang pembunuh upahan Yang paling terkenal Adalah Surakah Surakah telah mengeluarkan pedangnya Surakah terkenal kerana cekap Membenggal kepala orang di atas kuda Itu kelebihan Surakah Dia dah hayun pedang dia Rasulullah dah dekat Tiba-tiba dia nak hayun pedang Bantuan Allah lagi Seketul batu Kuda terpelecok kena batu tersebut Sambang muka Surakah di atas pasir. Dan kemudian Surakah bangun, bangun, ambil pedang, kejar lagi Rasulullah. Tiba-tiba pasir jelus Pasir Jelus kaki Surakah. Tenggelam sedikit demi sedikit. Ketika itu apa berlaku? Hmm. Abu Bakar dengan Rasulullah. Abu Bakar dah depan lagi dah. Dah lari depan dah. Rasulullah patah balik. Rasulullah patah balik. Baling serban nak tarik Surakah keluar. Daripada pasir jelus tersebut Abu Bakar kata Ya Rasulullah Wahai Muhammad Bukankah orang ini nak memenggal kepalamu Wahai Muhammad Rasulullah kata Wahai Abu Bakar Bukankah dia juga umatku Hu Tuan-tuan Rasulullah kata Wahai Abu Bakar Bukankah dia ni juga umatku Hu Tuan-tuan Bertapa tingginya Tulus Suci hati Rasulullah Orang yang nak bunuh dia pun Dia tolong Kita kawan, kita kutuk kita sikit Sebulan tak tegur siapa Ini orang nak tegur Ni nak bunuh ni Rasulullah tolong tuan, -tuan sebab masa tak mengizinkan Saya ringkas-ringkas dan padat-padatkan Tapi yang paling penting tuan -tuan, Rasulullah dah dapat selamatkan dia Dan ketika Rasulullah dapat selamatkan dia Surakah bertanya Wahai Muhammad Terangkan aku tentang Tuhanmu Lantas Rasulullah mengatakan Dengan membaca surah Al-Ikhlas Kul Allahu ahad Allahu samad Lam yalid wa lam yulad Wa lam yakullahu kufuan ahad Dan akhirnya Surakah masuk Islam Berpelukkanlah mereka Dan Rasulullah beritahu Wahai surakah Aku akan hadiahkan gelang kaki Maharaja Parsi kepada engkau. Tapi Rasulullah wafat, gelang kaki Maharaja Parsi tak dapat diberikan kepada Surakah. Dan kemudiannya zaman Abu Bakar. Abu Bakar zaman dia memerintah hanya dua tahun enam bulan. Dua tahun enam bulan. Dia tak sempat nak buat apa-apa dua tahun setengah jadi di take over oleh zaman khalifah Amirul Mukminin Sayyidina Omar dan Sayyidina Omar dapat menewaskan Parsi. Parsi uh, kita ibaratkan zaman dulu adalah United States of America dan di mana Rome pula kita gelarkan kekuatan Rusia. Bayangkan sebuah negara kecil semenanjung Hijaz Arab Saudi boleh menewaskan. Tapi hari ini sejarah tinggal sejarah Tamadun tinggal tamadun Yang tinggal semuanya kegemilangan Dalam buku sejarah Tuan-tuan dan perempuan muslimin dan muslimat Apa berlaku Nabi zaman Omar lah Gelang kaki tabut dapat diambil Dan diberikan kepada surakah Selama tiga hari surakah menangis Dan akhirnya mati Kerana rindukan Nabi dan Orang yang nak bunuh Jatuh cinta dengan akhlak Nabi kerana Nabi ni seorang yang sangat penyayang Kerana itulah digelar Habibullah Tuan-tuan dan perempuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Saya kena berhenti sebab jam akan pukul 1 dan kita akan semayang zuhur Tapi indah sungguh bulan Purnama Cahyanya sampai ke kampung Tanjung Berceramah bukan untuk ternama Berdakwah bukan untuk disanjung. Kalau ada si jarum patah Jangan simpan dalam peti Kalau ada silap salah Jangan simpan dalam hati Harap dosa saya dimaafi ha, Satu lagi Ke Mekah sudah, ke Madinah sudah Sempurna sudah rukun haji Berceramah sudah Motivasi pun sudah Izinkan saya mengundur diri Yang baik datang daripada Allah Lemah kesilapan saya Wa bilahi taufiq wa hidayah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh